Okay, hi, Assalamualaikum. So, untuk video kali ni, Abel nak lebih fokus kepada macam mana kita nak buat kiraan atau anggaran saiz untuk poket sisi seluar. Okay, poket sisi seluar kita biasanya kalau you nak buat both side, boleh buat kiri kanan. Tapi kalau nak buat satu side sahaja, boleh pilih bahagian kanan. Biasanya orang akan seluk tangan dekat bahagian kanan lah. Kanan seluar, bukan kanan kita tau, kanan seluar. So, dalam video sebelum ni, video yang terlepas, kita dah pun, ajar you all step by step cara nak buat pola seluar kids yang style simple. Okay, and then video yang ke-11 pun Abel dah tunjuk cara nak potong pola actual. Okay, for those yang nak dapatkan pola ni, boleh klik beg kuning dekat bawah ni. Okay, yang ini contoh yang dah siap potong. Contoh seluar kids yang dah siap potong. So, tapi kalau you perasan, pola kids ni, dia hadapan dan belakang attach. Okay, dia macam tak ada pemisah. Jadi, kalau you rasa you nak pasang poket sisi, so you kena pisahkan pola ni ikut line yang tengah. Okay, ikut line tengah ni, pisahkan antara hadapan dan belakang. Contohlah macam, misalkan kata seluar tu nanti dah siap, dia ada hadapan, dia ada belakang. So, nanti, okay, kat sini adalah cawat atau kelengkang. So, poket tu kita pasang dekat bahagian sini. So, berapa besar anggaran poket tu, kejap lagi Abel akan linkkan dengan video sekejap lagi. Okay, Abel akan linkkan video cara kita nak buat draft for poket sisi dari 1 tahun hinggalah dewasa size S until triple XL. Sebab for those yang dah dapatkan pola, pola seluar kids dan pola seluar dewasa, dalam pola able tailoring, okay, printed pola macam ni, tak disertakan bahagian poket. Jadi, kalau you nak add on, okay, untuk pasang poket sisi, you boleh tonton video ni sebagai additional information lah for you, okay. So, Abel akan linkkan kejap lagi dengan video cara kita nak buat kiraan. So, kalau video tu cepat, you boleh pause and then you salin nota tu. Okay, jadikan dia sebagai information tambahan lah. Okay? Hari ni Abel nak tunjuk, nak share lah macam mana kita nak buat kiraan poket sisi seluar untuk kanak-kanak hinggalah saiz dewasa. Okay, but then for kiraan poket sisi seluar ni, kita tak ada formula spesifik tau yang kita boleh gunakan untuk buat anggaran. But then you boleh estimate saiz poket tu mengikut kepada saiz pola seluar yang besar tu. Okay, kita estimate lah, tak terlalu besar, tak terlalu kecil, just nice untuk letak poket dekat bahagian sisi seluar kita tu. Jadi dalam video ni Abel tunjukkan untuk saiz 1 hingga 12 tahun termasuk dewasa S anti triple XL. So you boleh rujuk dekat sini kalau in case you nak ubah sikit-sikit pun tak ada masalah. Okay, dah tengok video tadi. Okay, you boleh salin dekat mana-mana kertas ataupun mana-mana nota sebagai information tambahan you. Okay, kalau yang berminat, for those yang berminat untuk dapatkan pola kids yang sangat mudah, okay, you just perlu potong pola, tekap atas kain. Okay, cara tekap pola atas kain tu kita dah tunjukkan dalam video sebelum ni. Macam mana nak sediakan basi keliling, sebab pola kita di Able Tailoring memang tak siap basi supaya memudahkan. Okay, ia untuk memudahkan you buat any modification atau nak buat adjustment sedikit pada certain-certain value, pada certain bahagian. Okay, yang ini pula untuk pola dewasa. Pola dewasa dia berbeza sedikit dengan pola kanak-kanak. Kalau pola kanak-kanak, kita cantum hadapan dan belakang. Kalau you nak buat poket, baru kita belah garisan tengah tu untuk pisahkan hadapan dan belakang, dan tengah-tengah tu kita masukkan poket. Tapi untuk pola dewasa, ni contoh pola dewasa. Okay, pola dewasa ni dia memang panjang lah sebab dia actual size kan. Macam kita pakai seluar, memang labuh dia macam tu. Okay, contoh size M. Untuk pola dewasa memang kita asingkan hadapan dan belakang. Yang ni hadapan, yang ni untuk belakang. Memang kita kena asingkan sebab dia ada kiraan bahagian sisi, dia tak boleh cantum. Untuk kiraan dan draft untuk seluar dewasa, dia tak sama dengan kanak-kanak. Kanak-kanak ni dia belum ada bentuk punggung.
Jadi lebih simple sebenarnya pola untuk kanak-kanak memang lebih simple. Tapi pola untuk dewasa sebab kita dah ada shape. Okey, body shape kita dah ketara. Jadi bahagian pola pun dia tak boleh cantum bahagian sisi macam saya kata you kata you nak buat macam pola kanak-kanak kan. Hadapan dan belakang nak cantum. Boleh tapi dia kurang selesa. Jadi for those yang nak tahu step by step, nak Abel tunjukkan step by step cara macam mana kita nak draft pola seluar dewasa, jangan lupa untuk follow kita for more tips and tutorial. InsyaAllah next video Abel akan tunjukkan step by step macam mana kita nak hasilkan pola seluar dewasa yang ada teknik keselesaan. Okay, dia berbeza sedikit dengan pola seluar kanak-kanak. So stay tuned, okay, follow kita for more tips and tutorial.